قالوا تسلى عن المحبوب قلت بمن نسيم هبت علينا من حمى المصطفى، نسيم فيها الهنا فيها الدواء والشفاء، نسيم هبت علينا. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nuri kasari wa madidikal jari wajma'na bihi fil atwari wa ala alihi wa sahbihi ya nur. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah mengurniakan kepada kita rasa kehambaan dan kekerdilan kepada Allah Subhanahu wa taala yang memiliki alam ini, yang mengetahui segala apa yang berlaku. Walillahi mulkus samawati wal ard. Bagi Allah Subhanahu wa taala kerajaan di langit dan di bumi. Maka kita di antara rakyatnya. Oleh sebab itu kita juga adalah hamba Allah Subhanahu wa taala yang berada di muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Kita ini laksana orang yang bermusafir. Bukanlah dunia ini tempat selama-lamanya, tetapi akhirat jugalah tempat kekal selama-lamanya. Mudah-mudahan kita di antara orang yang akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, berjaya di sisi Allah Subhanahu wa taala, kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, diredai oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai hamba-Nya, dan kita meredai Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan yang mencipta kita, yang menguasai kita, yang mentadbir alam ini. Alhamdulillah, sekali lagi kita dapat bertemu di dalam program Kalamur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pada kali ini kita menggunakan kutaib saghir Mukhtarul Hadis Syarif alaihi salatu wassalam, ke hadis ringkas pendek daripada himpunan kitab kutaib saghir daripada Habib Sayyidillah bin Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh yang dikumpulkan dalam hadis-hadisnya. Kita telah sampai pada hadis yang ke-45, iaitu yang bertajuk kalaulah dunia menyamai seberat kepak nyamuk. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Law kanatid dunya ta'dilu indallahi janaha ba'udah ma saqa kafiran minha syarbata ma'a." Hadisun sahih rawahu Tirmizi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kalaulah dunia itu menyamai di sisi Allah Subhanahu wa taala seberat kepak nyamuk, maka Allah Subhanahu wa taala tidak akan memberikan orang kafir minum walau seteguk air sekalipun. Hadis sahih riwayat Imam Tirmizi rahimahullah taala. Subhanallah, hadis ini jelas dan terang menunjukkan kepada kita bagaimana Allah Subhanahu wa taala yang mencipta alam ini. Allah Subhanahu wa taala seakan-akan memberikan isyarat kepada umat Islam, khususnya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khususnya, dan umat Islam umumnya, menunjukkan bahawasanya apa yang ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kalaulah kita lihat ada orang nak berikan kita sesuatu pemberian, dia mengatakan ini Abu Khamsin, ini Abu Miyah, ini Abu Alif. Barangnya mungkin lebih kurang sama, tapi nilainya berbeza. Abu Khamsin ini kalau dalam bahasa Arab, harga barang ini RM50, harga barang ini 100, dan harga barang ini 1000. Agak-agaklah para musyahidin yang dirahmati Allah SWT, para penonton yang dirahmati Allah SWT, mana yang kita nak pilih? Adakah kita nak pilih RM50 yang lebih kurang sama? Kalau kita lihat pada pandangan mata yang zahir, kita lihat lebih kurang sama, tapi sebenarnya ada perbezaan di sisi orang yang membuatnya. Macam itu juga dunia Allah Subhanahu Wa Taala. Memang kita tahu di dunia ini ada perempuan, tapi nanti ada perempuan yang tidak pernah tua di sisi Allah SWT, yang tidak pernah datangnya bau yang busuk, melainkan wangi saja, walaupun zahirnya macam dunia. Begitu juga apa saja yang ada. Saya sendiri al-fakir yang lemah, kita sudah makan usia, kita lemah, kita tua, tapi nanti di sana
seperti kita tapi tidak pernah tua. Allahu Akbar. Sebab itu kata Nabi SAW, "Lau kanatid dunya ta'dilu indallahi janaha ba'udah, ma saqa kafiran minha syarbata ma'a." Kalaulah dunia itu ada nilai di sisi Allah Subhanahu Wa Taala walau seberat kepak nyamuk. Jadi kalau kita lihat di sini, apa yang Allah Subhanahu Wa Taala nak kaitkan kepada kita umat Islam? Pertama sekali ad-dunia. Naam, kita mengetahui bahasanya dalam satu riwayat yang lain kata Nabi SAW, ad-dunya mal'unah wa mal'unun ma fiha. Dunia itu adalah tempat yang dicela. Maksud dunia itu tempat dia, maknanya zat dunia. Zat dunia, sebab kita tahu dunia ini asal daripada kata dasar dua yang saya boleh kita ambil daripada pandangan ulama ataupun kata-kata ulama. Dunia asalnya dana yadnu, dana yadnu dunuan, iaitu mendekati, mendekati. Jadi bila kita mendekati, maknanya benda dunia ini dekat. Tapi satu lagi istilah dana itu diambil daripada kata nama, kemudian diambil kata masdar dani'atan. Dani'atan maknanya jelek, jijik, hina. Jadi betul lah apa yang kata Nabi SAW, ad-dunya mal'unun wa mal'unun ma fiha. Dunia ini dicela ataupun dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka dilaknat apa yang ada di dalamnya. Tetapi di sini ada mustasnayat, ada pengecualian. Illa zikrallah wa man walah, melainkan mengingati Allah SWT. Maknanya dunia ini yang kita ada anak, kita ada isteri, kita ada pasangan, kita ada rumah, kita ada kenderaan, kita ada pekerjaan, ini semua dunia. Naam, dunia. Tetapi kalau kita bawa dunia itu kepada akhirah, maka dia tidak dicela oleh Allah SWT. Anak, kita didik dia supaya dia ingat Allah SWT. Kereta yang kita gunakan bukan sekadar untuk berjalan makan angin, tapi berjalan pergi ke masjid menuntut ilmu, itu dirahmati oleh Allah SWT. Sebab tu illa zikrullah wa man walah, termasuk majlis ilmu. Kalau kita ada rumah, kita cuba dirikan majlis ilmu, kita dirikan majlis puji Nabi SAW dalam rumah kita. Mesti rumah kita berbeza dengan rumah yang lain, yang mana sunyi dengan membaca Al-Quran, sunyi dengan berzikir kepada Allah SWT. Tayyib. Dalam satu hadis Nabi SAW yang lain juga, Rasulullah SAW mengatakan, hubbiba ilayya min dunyakum, disukai padaku akan dunia kamu. Tengok, Rasulullah SAW nisbahkan dunia kamu, tapi ada benda dalam dunia kamu aku suka. Makna Rasulullah SAW nak menjelaskan kepada kita, bukan dunia ni terus kata buang dunia, terus tak payah ada kenderaan, tak payah ada. Tidak. Rasulullah SAW sebut, apa Rasulullah sebut? Iaitu at-tibu wan nisa. At-tib, wangi-wangian, wangi-wangian, minyak wangi. Sebab tu Rasulullah SAW tidak menolak minyak wangi, sebab Rasulullah suka minyak wangi. An-nisa, Rasulullah suka wanita, dan Rasulullah SAW penjaga wanita, penjaga hak wanita. Jadi kita lihat ini yang Rasulullah SAW suka. Ada lagi di antaranya Rasulullah SAW sibahah, apa kata, berenang, rimayah, memain anak panah, itu menaiki kuda, khisan. Ini semua kita tahu Rasulullah SAW suka. Kita kembali balik kepada apa yang disebutkan oleh Nabi SAW. Lau kanatid dunya ta'dilu indallahi janaha ba'udah, kalaulah sekiranya dunia ini menyamai. Sebab tu Rasulullah SAW apabila dikeji, apabila dicaci, apabila dihina oleh orang kafir Quraisy, Rasulullah SAW sedih. Allah kata apa? Walal akhiratu khairul laka minal ula, demi negeri akhirat lebih baik daripada dunia kamu ya Rasulullah. Jadi Rasulullah SAW tenang. Itu surah Wadduha. Walal akhiratu khairul laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Akan kami, iaitu Allah SWT, berikan kepada engkau, mudah-mudahan engkau akan reda ya Muhammad. Lalu Rasulullah SAW reda, sehingga kan Allah kata, aku tidak akan membuat keburukan ataupun kesusahan pada umatmu sehingga kan engkau reda ya Muhammad. Allahu Akbar. Allah sayang Nabi Muhammad, kemudian kita semua mendapat kemuliaan tersebut. Jadi dunia itu tidak ada nilai di sisi Allah SWT, bahkan akhirat itulah lebih-lebih lagi. Maka kita lihat pula
Kalaulah hari ini ada orang cemburu melihat orang kafir kaya, orang kafir jutawan, orang kafir mempunyai apa saja yang dia kehendaki, tetapi mereka tidak mengikut syariat Allah SWT. Kita mengikut syariat Allah SWT. Sebab tu kita kalau berjual beli tak boleh lebih daripada menzalimi orang lain, ataupun kita mengkhianati orang lain, ataupun kita makan rasuah, riba. Ini semua tidak boleh. Sebab ini syariat yang Allah SWT letakkan di dalam kehidupan dunia. Maka seakan-akan kata qail, kata hukama, ahli bijak pandai mengatakan, ad-dunya sijnul lil mu'min. Dunia itu penjara bagi orang mukmin, wal jannatu lil kafir, dan dunia itu syurga bagi orang kafir. Jadi kita faham, kita duduk dalam dunia ni tak boleh dapat kemewahan, kesenangan seperti mana yang kita kehendak. Sebab ada benda yang Allah simpankan untuk kita. Mudah-mudahan kita termasuk di antara orang yang akan meraih segala pemberian Allah Subhanahu Wa Taala, gembira nanti di sana, insya-Allah. Bukan saja kita bijak sini tapi bijak sana. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin. Hadis ini adalah hadis yang menunjukkan kepada kita nilai syurga itu di sisi Allah SWT lebih besar daripada dunia ini. Mungkin bukan 1 kali ganda, mungkin bukan 10 kali ganda, berkali-kali ganda. Faedah daripada hadis ini kita boleh lihat bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala nak menunjukkan kepada kita dunia tidak ada nilai di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Maka rugilah orang yang sentiasa bekejar untuk mencari keduniaan segala-galanya tetapi lupakan akan akhiratnya. Hadza wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. يصلح الظاهر لنا والخفا، يا بخت من للنبي في كل حال اقتفى. الله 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 الله